Kerajaan sedang menimbang untuk memperketat undang-undang cyber sedia ada berikutan tindakan membabitkan jenayah cyber yang semakin menjadi-jadi ketika ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Nan Sri Shukri berkata beberapa agensi kerajaan sedang berbincang mengenai usaha-usaha ke arah itu. Tegas beliau, perbuatan jenayah cyber tidak boleh dibiarkan begitu sahaja tanpa sebarang penguatkuasaan kerana ia berpotensi menjejaskan keselamatan dalam negara. Tetapi saya percaya ini sedang dalam pertimbangan, kerana kalau kita biarkan keadaan yang berlaku pada hari ini dibiarkan begitu saja, ianya boleh mengakibatkan keselamatan negara kita terancam. Jadi sebab itu bukan mudah untuk meminda undang-undang dari segi cyber law. Beliau merasmikan persidangan Legal Forum for You and Me di Universiti Utara Malaysia UUM, Sin Tok Kedah. Antara jenayah cyber yang berlaku ketika ini membabitkan usaha merekrut masyarakat tempatan termasuk dalam kalangan kanak-kanak untuk menjadi anggota kumpulan militan IS oleh pihak tertentu.